Orang bila mati mengejut ni dalam keadaan dia tak bersedia, hari pertama dia menuju ke alam barzakh. Setelah dia melihat wajah malakul maut, dia tengok wajah malaikat maut buat kali pertama dalam hidup dia, Nabi kata dalam keadaan sudul wujuh, hitam. Kemudian dalam keadaan wajah yang bengis, datang malaikat maut, kemudian mengheret dia pergi ke sebuah tempat yang bernama hufratan min hufarin niran, satu lubang daripada lubang api neraka. Ayat pertama di malam pertama di alam barzakh diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Cuba tengok ayat